Mentan warasbi kekubur. Klemap syu kirunar ya kelong kemi menerak kelong. Walah kepuar mensi. Kat kom gari puar long. Koi kelong kemi harangkan ikon joka badang red. Batkat bakadang nyon yus kertikot joka giat madrong syelaka yeng. Batkat bakadang ab ya kene kegiat baka play suki-suki. Kene kelong kemi. Kala syat sultanat batpen melen ya lah ikon joka. Henry kemsyum lah tempat. Baladon kibabun dien yaka ada koi kekali. Syaduk kendi ke ying pakasa. Syujo kat kom gari puan long. Onda kendi ke gate ke lapli. Kini kirunar kilami dan kekali bagi syong. Bat kilawan syajan kendi ke long kemi. Bat kila diman yaka ban ailut kat kebakadon. Bat kom juru wan yaka pula baka kit. Syujo long. Dan bak pak kendi ke long kemi badi kun coka. Kim syam lamat setia ya kendung-kendung kecing bencau. Namar kini kirunar kim syam lak takti. Henry kila syupan ya kapla berkat kebakadon. Kani gejigja, kelajah menhaka arterik bentau benai. Empat kelajah California kari Amerika. Kupilih syubot.